dituduh kafir harbi, DAP tuntut PAS minta maaf. DAP berkata PAS mengamalkan politik kebencian menerusi ceramah di negeri apabila menuduh DAP sebagai kafir harbi. Dalam satu kenyataan media bersama, ahli jawatankuasa eksekutif pusat CEC terdiri daripada ahli parlimen Bangi Syarizan Johan, ahli parlimen Bentong Yang Syafura Osman dan Sheikh Umar Bakarib Ali menuntut PAS memohon maaf kepada semua ahli-ahli parti DAP beragama Islam yang telah dituduh kafir harbi oleh parti itu. Mereka merujuk kepada kenyataan dalam sebuah rakaman video yang tular memaparkan program ceramah PAS semasa pilihan raya kecil Nenggiri. Siapa dia kafir harbi? Siapa dia kafir harbi di Malaysia? DAP. Dan DAP telah membuat perancangan untuk menguasai Malaysia. Dan dibantu oleh sebahagian pemimpin UMNO pada hari ini. Jadi kalau kita nak selesai masalah ini tuan-tuan, bermakna kita kena kerak belakang. Ceramah tersebut turut dihadiri ahli parlimen Bacok Syahir Sulaiman dan juga penerusi Muafakat Nasional Tan Sri Anwar Musa. Dalam ceramah tersebut, seorang individu yang kami percaya mempengerusikan majlis telah mengeluarkan kenyataan bahawa DAP adalah kafir harbi di Malaysia. Kami mengecam sekeras-kerasnya kenyataan ini. DAP adalah sebuah parti politik yang sah dan mempunyai keanggotaan daripada pelbagai kaum. Ini termasuk anggota parti yang beragama Islam, kata kenyataan itu. Menurut mereka, istilah kafir harbi merupakan istilah fikah klasik yang muncul dalam konteks zaman wujudnya ancaman perang dan bunuh dari negara orang kafir Darul Harb ke atas negara umat Islam Darul Islam. Golongan kafir ini diklasifikasikan sebagai kafir harbi dan halal darahnya untuk diperangi demi mempertahankan kedaulatan diri dan tanah air umat Islam. Justru, kenyataan melampau yang muncul menerusi rakaman video ceramah PAS di Nenggiri itu adalah sesuatu perbuatan takfiri terhadap ahli-ahli parti DAP yang beragama Islam yang langsung tidak boleh diterima. Kami dengan ini menuntut supaya individu dalam rakaman video tersebut meminta maaf terhadap semua ahli parti DAP yang beragama Islam yang telah dihukum sebagai kafir oleh beliau, tegas mereka. Ketiga-tiga pemimpin DAP itu menuntut supaya kepimpinan PAS dan Perikatan Nasional menyatakan pendirian sama ada mereka bersetuju atau tidak dengan kenyataan melampau individu terbabit. Sekiranya tidak bersetuju, mereka menggesa PAS dan Perikatan Nasional turut mengecam kenyataan tersebut. Kami juga menggesa supaya pihak Perikatan Nasional berkempen dengan matang dan sejahtera dan bukannya memainkan politik kebencian seperti ini, bidas ketiga-tiga pemimpin DAP yang berbangsa Melayu dan beragama Islam itu. Tuduhan DAP kafir harbi itu bukan suatu sikap baru bagi PAS semasa berkempen dalam pilihan raya. Ahli amanah yang telah berpuluh tahun bersama bersolat dengan ahli PAS juga dikafirkan apabila bermufarakah dengan parti itu. PAS memang gemar mentakfiri sesiapa sahaja yang tidak sama fikrah politik dengan mereka. Perkara ini sudah berlaku berdekad-dekad. Malah, ramai agamawan yang telah mengulas mengenai perkara ini. Mereka menasihatkan Ahlus Sunnah wal Jamaah supaya bersikap wasatiyah, iaitu tidak melampau. Setiap orang Islam harus mengambil sikap berhati-hati dalam menghukum pihak lain dengan tuduhan kafir. Nabi SAW melarang mengata orang lain sebagai kafir. Apalagi menuduh seseorang itu atau sekumpulan orang itu sebagai musuh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sewenang-wenangnya. Sabda Nabi SAW bermaksud, sesiapa yang memanggil orang lain dengan kafir atau musuh Allah sedang dia tidak begitu, maka tuduhan itu kembali kepadanya penuduh. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim.
Ramai ahli DAP yang menjadi wakil rakyat dan ada yang memegang jawatan-jawatan penting dalam kerajaan. Takkan sudah hilang akal yang di-Pertuan Agong, Sultan-Sultan dan yang di-Pertua Negeri kerana bersetuju melantik Khafi Harbi bagi mengatur kehidupan rakyat? Malangnya, pemimpin PAS tetap seronok menggelar pihak lain kafir harbi kerana tiada tindakan undang-undang pernah diambil ke atas keculuparan mulut mereka. Jika hadis Nabi SAW pun mereka langgar, ini kan pula sekumpulan ahli parti politik yang mereka benci. PAS sedar penyokong mereka amat mudah diperbodohkan. Kononnya, hanya parti itu memperjuangkan Islam. Sedangkan hakikatnya, ketika mereka berkuasa dari Mac 2020 hingga Oktober 2022, rang Undang-Undang Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah Pindaan 2016 atau RUU 355 yang bertujuan meminda Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 untuk meningkatkan hukuman di bawah Undang-Undang Syariah gagal dibentangkan. Peluang untuk menjadi pejuang Islam itu telah dipersia-siakan ketika mereka berkuasa. Justru, sudah tiba masanya kerajaan menggubal undang-undang khusus bagi menghalang mana-mana individu daripada mengkafirkan orang lain. Ingat, rakyat sentiasa memerhati.